Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama lagi kita dengan NAF Studio. Hari ni aku nak buat unboxing sikit reel daripada China ni, jenama Yumoshi. XF5000 spinning reel lah. Ok, ni dia kotak-kotak dia. Streamline design, front and rear drag, long cast pull, excellent line lay oscillation system, brass pinion gear, Yumoshi. Ok, ni ada saiz dia, ada dua saiz, 4001, 5001. Gear ratio dia 551. Max drag dia 6.4 kilo. Yang belakang ni line capacity, berapa banyak tali boleh masuk lah. So mari kita buka kotak dia. Okay, inilah reel dia. Aku beli ni sebab memang murah lah harga dia. Ni 60 je dapat sekali shipping lah. Shipping ke rumah. Tengok color dia warna merah. XF5000. So color dia memang lawa gila, warna merah. Bagi aku lah warna merah ni lawa. Tepi sikit kotak ni. Okay. Agak semua juga. Bagi aku berbaloi lah untuk harga RM50 je ni. Ada tulisan dia. Tulis apa ni dekat sini ni. Ya. Ah, 13+1 ball bearing. Kat atas ni ada line capacity dia. Ada brand dia, Yumoshi. Not bad lah bagi aku. Semua juga lah. Kita buka spool je Ni aku baru dapat baru dapat tadi. Tali pun tak pasang lagi. Body dia plastik tapi keras juga lah plastik dia. Spool dia saiz 5000. Besi lah, besi. Nice. Dia ada benda ni juga untuk lock belakang depan ni lah. Tu kalau lock dia tak boleh lah ke belakang ni. Nampak.
Semua rasanya. Hidang lah. Mantul strike guys. Apa?